Komplek nih, dia di dalam dia macam nih. Di dalam tuh dia macam nih. Dia tidak campuran macam warna apa semua. So, di dalam di komplek nih sangat sesuai untuk ibu yang mengandung ataupun ibu lepas bersalin sebab supaya boleh menambah tenaga. Dengan lelaki perempuan pun boleh konsum. Sebab dia ni ada mengandungi 8 vitamin, B8 vitamin. Dan lagi satu, dia di dalam ni dia ada niacin, folate acid, lepas tu thiamine monohydrate lah.